seperti mayat di batang pisang tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Ali Bosku. Pada channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik. Jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. So guys, video kali ini saya ingin kongsikan satu kisah seram di mana sebuah kampung telah diserang oleh entiti Pontianak. Jadi setiap kali menjelang masuk waktu maghrib, Pontianak tu akan muncul. Dia sering bertenggek di pokok, dia sering bertenggek di atap rumah orang. Dan bila dia muncul, dia akan mengilai, dia akan menangis. So, menyebabkan orang kampung tidak berani keluar selepas saja waktu maghrib. Waktu isyak, kampung akan menjadi sunyi sepi. Tidak ada sudah orang berani keluar malam, naik motor, anak-anak muda merempit ke apakah akan lepak, semua balik rumah. Dan gangguannya tu semakin hari semakin lama semakin teruk. Sampai orang kampung tidak selesa dengan gangguan Pontianak tersebut. Sebab memang jelas suara orang ketawa, suara menangis. Gangguan tersebut menyebabkan beberapa orang kampung meracau, ketakutan, keteguran, demam. Memang teruk lah. Sehingga kan timbul satu cerita bahawa Pontianak tersebut adalah jelmaan seorang perempuan yang baru saja meninggal di kampung tersebut. Ditambahkan lagi kuburan perempuan tersebut berlubang. Jadi timbullah cerita yang perempuan ni menjelma menjadi Pontianak. Dan bila sudah perempuan tu dituduh, yang terpalit adalah keluarga perempuan itulah, mak ayah dan adik-beradik dia. Jadi orang kampung taburlah fitnah yang cakap mungkin perempuan ni ada sejarah silamnya yang menyebabkan dia menjadi Pontianak. Jadi buruklah nama keluarga perempuan ni, mak ayah dan adik-beradiknya tidak tahan dengan tomahan orang kampung yang mengatakan tentang anaknya yang dikatakan menjelma menjadi Pontianak. So, untuk membersihkan nama anaknya, arwah anaknya dan keluarganya, mereka memanggil perawat tradisional dari luar untuk menghalau Pontianak dari kampung tu. Dan mereka mau pastikan adakah memang anaknya yang menjadi Pontianak. Dan kalau boleh, mereka tidak mau anak mereka terpalit dengan cerita tersebut. Dan mereka tidak mau nama anaknya menjadi busuk, nama keluarga mereka menjadi buruk. Sebab mereka kenal anak mereka ni seorang yang baik, seorang yang sopan santun, seorang yang menghormati orang tua. Jadi agak mustahil dia boleh menjadi sedemikian. Jadi perawat tu pun datanglah ke kampung tersebut dan cuba mencari punca kenapa Pontianak boleh berkeliaran di kampung tersebut. Siasat punya siasat, perawat tersebut sahkan memang Pontianak itu adalah jelmaan anaknya. Jadi mak ayah yang tidak puas hati, macam mana pula anakku boleh menjelma ni? Jadi mereka timbul persoalan, kemungkinan kematian anaknya ni ada berkaitan dengan suami dia, bekas suami dia. So perawat dan keluarganya itu pun pergilah cari bekas suaminya di satu rumah. Rumah itu memang agak di hujung kampung. Mereka pun pergi ketuk. Orang kata lah, tok. Rahmat, buka pintu Rahmat. Ini ayah ni, tolong buka pintu. Tapi si Rahmat tidak mau buka. Jadi orang rasa pelik, kenapa si Rahmat tidak mau buka ni kan? Rahmat, buka Rahmat. Kami tahu kau ada di dalam Rahmat. Tapi si Rahmat tidak mau buka pintu. Dia cakap, baliklah mak, ayah. Kita sudah tidak ada kaitan. Aku mau hidup bersendirian di sini. Jangan begitu Rahmat. Kami mau tengok kau saja nih Rahmat. Kami mau lawat kau. Tapi si Rahmat tu tidak mau buka pintu. Akhirnya perawat terpaksa pecahkan pintu rumah si Rahmat tu untuk melihat keadaannya. Dan bila mereka pecah masuk ke dalam rumah tu, rumah tersebut berbau yang sangat busuk dan penuh dengan barang-barang sihir, barang-barang pemujaan, lilin, darah ayam, kepala kambing, dan sangat busuk rumah tu. Dan mereka terkejut, Rahmat, apa kau buat ni Rahmat? Kenapa banyak barang-barang sihir di sini ni? Si Rahmat tu marah, keluar dari rumah ni, keluar. Suka hati akulah apa yang kamu buat di sini. Jadi perawat tu syak kemungkinan
dia yang menyeru Pontianak tu untuk datang ke kampung tersebut. Jadi perawat tu cuba periksa kawasan rumah tersebut, dan bila mereka cek di belakang rumahnya ada satu batang pisang, dan bila mereka lihat di batang pisang tu ada satu seperti sosok tubuh berkain kapan diikat di batang pisang. Jadi perawat tu terkejutlah dan panggil mak ayahnya, kamu tengok tu, nampak macam pocong kan? Ya, macam ada mayat di batang pisang tu. Jadi mereka cuba cek lah, guys, rupa-rupanya sosok macam seperti mayat di batang pisang tu adalah mayat anak perempuannya. Astagfirullahalazim. Rupa-rupanya si Rahmat ni dia gali semula kubur tu dan ambil mayat bekas bininya tu dan pergi ikat di batang pokok dan buat pemujaan agar mayat isterinya itu hidup semula. Dan ayah ibu perempuan tu terkejut. Kenapa mayatnya ada di situ? Menangis mereka, macam mereka terkejut lah. Sepatutnya mayat tu sudah dikubur, kenapa pula berada di belakang pokok pisang hingga busuk, hingga kotor. Dan mereka tanya, Rahmat, apa kau buat di Rahmat? Kenapa kau buat perkara syirik di Rahmat? Kemudian si Rahmat mencerita, Pak, ayah, aku sayang dengan isteri aku, ayah. Aku tidak boleh terima kematiannya, ya. Aku mau dia hidup balik. Aku mau dia hidup dengan aku selama-lamanya di dunia ini, ya. Tak boleh begitu, Rahmat. Yang pergi sudah pergi. Ini qada dan qadar Allah. Tapi si Rahmat tidak peduli. Dia sanggup melakukan perkara syirik. Yang penting dapat tinggal, dapat hidup dengan bekas isteri dia, walaupun bekas isteri dia tu hantu. Sebab itulah anak perempuannya menjelma menjadi Pontianak kerana dipuja oleh bekas suaminya. Jadi perawat tu pun buka semula ikatan mayat anak perempuan mereka tu yang di batang pisang tu dan kebumikan semula di kuburan. Dan si Rahmat tu terpaksa dibawa ke hospital sakit jiwa untuk dirawat. Dan semenjak itu gangguan Pontianak tu sudah tidak ada di kampung tersebut. So guys, pengajaran ceritanya, setiap yang hidup pasti akan mati. Dan kematian itu adalah qada dan qadar Allah, takdir Allah. Dan kematian itu pasti ada hikmahnya. So kalau berlaku kematian terhadap orang yang kita sayang, kita perlu redha. Kita perlu sabar kerana setiap apa yang berlaku pasti ada hikmahnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Membuat sesuatu yang hilang daripada kewarasan akal fikiran, ia bukan saja boleh memakan diri, malah boleh menyusahkan orang lain. Dan dalam Islam, perkara syirik pasti menempa neraka. So guys, setakat itu saja kisah seram saya kali ini. Kita akan berjumpa lagi di video akan datang. Ali Bosku, Assalamualaikum.